dalam sequence and series ada arithmetic sequence, geometric sequence dengan binomial expansion. Arithmetic sequence ada dua formula iaitu Tn sama dengan A tambah N tolak 1D. Formula ini adalah untuk mencari dia punya terms. Dan formula ini pula ialah untuk mencari dia punya sums iaitu Sn sama dengan M per 2 2A tambah N tolak 1D. Contohnya, 35 term in the arithmetic sequence 3, 9, 15, 21. Okey, mula-mula kita tulis dia punya formula Tn sama dengan A tambah N tolak 1 darab D. Jadi kita tahu yang N tu sama dengan 35, A tu sama dengan 3, D tu sama dengan 9 tolak 3 dapat 6. So kita masukkan nilai ni ke dalam formula ni. Dapat T35 sama dengan 3 tambah 35 tolak 1 darab 9 tolak 3. So kita simplifykan dia dapat 3 tambah 34 darab 6. 3 tambah 204. So tambah semua simplify, kita dapat jawapan T35 sama dengan 207. Find the sum of the first 40 terms of the arithmetic sequence 4, 10, 16. So mula-mula kita tulis dia punya formula Sn sama dengan N per 2 darab 2x tambah N tolak 1 darab D. So kita tahu yang N dia sama dengan 40, A dia sama dengan 4 dan D dia sama dengan 10 tolak 4 dapat 6. So kita masukkan nilai ni ke dalam formula, dapat S40 sama dengan 40 per 2 darab 2 darab 4 tambah 40 tolak 1 darab 6. So kita simplify kan dapat 4840. Sequence. Dalam geometric sequence, kalau diminta nak cari terms, kita boleh guna formula Tn sama dengan ARN tolak 1. Find the ninth term of the geometric sequence 27, 9, 3 dan dah. Okay, first kita cari dia punya common ratio iaitu R sama dengan 9 per 27, kita dapat 1 per 3. Lepas tu kita masukkan dalam formula terms iaitu Tn sama dengan ARN tolak 1. Kita masukkan A dia 27. So 27, lepas tu R dia 1 per 3. Kurang 1 per 3 kuasa 9 tolak 1. So kita dapat 1 per 243. Okey, yang ni adalah formula untuk mencari sums. Kalau common ratio dia lebih kecil daripada 1, kita kena guna Sn sama dengan A 1 tolak R kuasa N per 1 tolak R. Kalau common ratio dia lebih besar daripada 1, kita kena guna Sn sama dengan A R kuasa N tolak 1 tolak R. Find the sum of a geometric series 1 plus 1 over 2 plus 1 over 4 plus ... plus 1 over 2, 5, 6. Okay, lepas tu kita tuliskan sini T1, T2, T3. Lepas tu yang ni kita tak tahu berapa, so Tn. Okay, lepas tu kita carikan dia punya common ratio. Contoh kita ambil T2 per T1. So kita dapat 1 per 2 per 1. Jadi R sama dengan 1 per 2. Okay, lepas tu kita cari dia punya nilai N. Nilai N, kita ambil Tn sama dengan 1 per 256. Masukkan formula ARN tolak 1 sama dengan 1 per 256. Substitutekan nilai A dengan R. A dia 1, R 1 per 2. Kuasa N tolak 1 sama dengan 1 per 256. Simplifykan dia jadi 1 per 2 kuasa N tolak 1 sama dengan 1 per 256. Kita samakan base, jadi 1 per 2 kuasa N tolak 1 sama dengan 1 per 2 kuasa 8. Okay, simplifykan dia lagi, jadi N tolak 1 sama dengan 8, jadi N sama dengan 9. Lepas tu kita guna formula sums. Sn sama dengan A 1 tolak R kuasa N per 1 tolak R. Substitutekan nilai dalam formula ni, jadi S9 sama dengan 1 darab 1 tolak 1 per 2 kuasa 9 per 1 tolak 1 per 2. Jadi kita dapat 511 per 256. Okey, yang ni pula adalah formula untuk mencari sum to infinity.
iaitu S infinity sama dengan A per 1 tolak R. Contohnya, all the terms of the infinite geometric sequence 1 over 3, negative 1 over 9, 1 over 27, negative 1 over 8, and dot. Okay, first kita cari dia punya common ratio. Kita ambil T2 per T1. So, kita dapat negatif 1 per 9 per 1 per 3. Jadi, lepas ni R sama dengan negatif 1 per 3. Lepas tu, kita masukkan dalam formula sum to the infinity. Kita dapat 1 per 3 per 1 tolak 1, negatif 1 per 3. So, kita dapat 1 per 4. Okay, seterusnya adalah formula untuk binomial expansion. Binomial expansion ada dua formula. Satu yang untuk apabila n dia sama dengan positif integer, dan satu lagi adalah formula apabila n dia sama dengan negatif integer ataupun fraction. Okay, kalau diberi kita n sama dengan positif integer, kita kena guna formula ni. Dan apabila n sama dengan negatif integer ataupun fractions, kita guna formula ni. Expansion is valid for modulus AX lebih kecil daripada 1, iaitu AX lebih besar pada negatif 1 dan lebih kecil daripada 1. Okay, contohnya. In the binomial expansion, expand the following 1 minus 2x power of 4. Jadi, kita tahu yang ni kuasa positif, so kita guna positif formula positif integer. So, mula-mula kita tulis dia punya formula. Lepas tu kita tahu yang n sama dengan 4, A sama dengan 1, B sama dengan negatif 2x. Jadi kita masukkan formula nilai ni ke dalam formula dan kita simplifykan dia, dapat 1 tambah gurungan negatif 8x tambah 24 x kuasa 2 tambah gurungan negatif 32 x kuasa 3 tambah 16x kuasa 4. So lepas dapat ini kita simplifykan lagi, dapat 1 tolak 8x tambah 24x kuasa 2 tolak 32x kuasa 3 tambah 16x kuasa 4. So dapatlah jawapan dia. Expand 1 plus 2x power of negative 4 in ascending powers of x up to the terms x cubed. Hence to the valid interval for the expansion. Okay, first kita tulis dulu n dia sama dengan negatif 4, ax sama dengan 2x. Okay, lepas tu nilai ni kita masukkan dalam formula ni, jadi macam ni. Lepas tu simplifykan dia jadi 1 tolak 8x tambah 40x kuasa 2 tolak 160x kuasa 3 tambah dot. Okay, lepas tu dia nak state the valid interval for the expansion. Jadi modulus 2x lebih kecil daripada 1, jadi 2x lebih besar daripada negatif 1 dan lebih kecil daripada 1. X lebih besar daripada negatif 1 per 2 dan lebih kecil daripada 1 per 2. Dalam sequence and series ni, kita juga boleh mencari R terms, term independent of X dengan coefficient of X kuasa n. Okay, kita kena ingat untuk term independent of X yang kuasa berapa yang kita dapat tu, kita akan samakan dengan X kuasa kosong. Fifth term and expression 2 minus X power of 6. Mula-mula kita tulis dia punya formula, TR tambah 1 sama dengan NCR darab A kuasa N tolak R darab B kuasa R. Okey, mula-mula kita senaraikan dia. N sama dengan 6, A sama dengan 2, B sama dengan negatif X. So, kita masukkan nilai ni dalam formula. Dapat TR tambah 1 sama dengan 6CR darab 2 kuasa 6 tolak R darab negatif X kuasa R. So, kita simplifykan dia dengan TR tambah 1 sama dengan NCR darab 2 kuasa 6 tolak R darab negatif 1 kuasa R darab X kuasa R. Jadi kita tahu yang fifth term ni ialah T sama dengan T5. So kita samakan dia, kita bandingkan dia dengan T5 sama dengan TR tambah 1. So bila B sama, dapat hilangkan. So R tambah 1 sama dengan 5, R sama dengan 4. Jadi bila R sama dengan 4, kita dapat tahu T4 tambah 1 sama dengan 6C4 darab 2 kuasa 6 tolak 4 darab negatif 1 kuasa 4 darab X kuasa 4. So, T5 dapat 60 X kuasa 4. Independent of X in the expansion of X plus 1 over X power of 8. Okay, first kita senaraikan dulu A sama dengan X, B sama dengan 1 per X atau sama dengan X kuasa negatif 1, N sama dengan 8.
Okey, untuk cari turn independent, kita guna formula T R tambah 1 sama dengan NCR A kuasa N tolak R, B kuasa R. Kita masukkan apa yang kita cari tadi. T R tambah 1 sama dengan 8CR, X kuasa 8 tolak R, X kuasa negatif 1 kuasa R. Kita simplifykan dia jadi T R tambah 1 sama dengan 8CR, X kuasa 8 tolak R, X kuasa negatif R. Yang ni kita boleh simplifykan lagi jadi T R tambah 1 sama dengan 8CR, X kuasa 8 tolak R tolak R. Jadi T R tambah 1 sama dengan 8CR, X kuasa 8 tolak 2R. Okey, kalau turn independence, yang X yang kita cari ni, kita kena sama dengan X kuasa kosong. So, yang kita dapat 8 tolak 2R sama kosong. So, R sama dengan 4. Lepas tu, 4 ni yang kita cari ni, kita masukkan balik dalam ni. So, jadi T4 tambah 1 sama dengan 8C4, X kuasa 8 tolak 2 darab 4. Simplifykan dia jadi T5 sama dengan 8C4, X kuasa kosong. X kuasa kosong sama dengan 1. Jadi T5 sama dengan 8C4, T5 sama dengan 70. Of x power of 5 in the expansion 1 plus 5x power of 8. Mula-mula kita tulis dia punya formula. T R tambah 1 sama dengan NCR, A kuasa N tolak R, B kuasa R. Jadi kita tahu N sama dengan 8, A sama dengan 1, B sama dengan 5X. Okey, kita masukkan nilai ni ke dalam formula. Dapat T R tambah 1 sama dengan 8CR darab 1 kuasa 8 tolak R darab 5X kuasa R. So, kita simplifykan dia. T R tambah 1 sama dengan 8CR darab 1 darab 5R, 5 kuasa R darab X kuasa R. So, kita samakan base dia untuk cari R. Jadi, X kuasa R sama dengan X kuasa 5, R sama dengan 5. So, bila R sama dengan 5, kita masukkan dalam formula T 5 tambah 1 sama dengan 8C5 darab 1 darab 5 kuasa 5 darab X kuasa 5. So, dapat T 6 sama dengan 175,000 X kuasa 5. Jadi, coefficient of X kuasa 5 sama dengan 175,000.